Okey, salam dan salam sejahtera dan pencerahan saya berkenaan dengan mampukah Rosmah seperti Wan Azizah yang mana kita tahu apakah agendanya, adakah agenda keadilan ataupun agenda untuk dendam. Jadi di sini kita lihat apabila hari ini berlaku kepada uh, Rosmah itu sendiri dan kita tahu bagaimana berlakunya Datuk Seri Anwar Ibrahim itu masuk ke dalam penjara. Begitu juga hari ini Datuk Seri Najib masuk ke dalam penjara. Apakah Rosmah mampu menghadapi ataupun boleh membawa satu parti seperti mana yang dilakukan oleh Wan Azizah sebagai seorang pemimpin yang daripada asalnya beliau tak terlibat langsung sama sekali dalam politik yang kita tahu apa yang berlaku dalam pimpinan AMNO selama ini ataupun Barisan Nasional selama ini yang mana rakyat sudah tahu juga bahawa kebanyakan apa yang berlaku dalam pentadbiran negara dulu banyak dikawal oleh isteri perdana menteri yang lepas iaitu datuk seri najib yang mana kita tahu datin seri Rosmah mansur banyak sekali mencampuri urusan-urusan negara tetapi kerana kita rakyat di waktu itu tidak ada yang berani bersuara yang mana kita tahu jika ada rakyat yang bersuara maka kita juga akan diambil tindakan seperti mana yang lain-lain yang lain waktu itu dan kita sentiasa ditutup mulut dan hari ini apabila datuk seri najib itu tidak berkuasa yang mana adakah mampu ah, beliau nak membuat gelombang agar rakyat itu mempercayai ataupun rakyat hendak menyokong ah, tindakan yang akan dibuat ataupun ah, politik yang cuba dibawa ataupun apakah amno itu sendiri mahu ah, Datin ah, Sri Rosmah Mansur ini berada dalam ah, kepimpinan mereka? Dan saya tahu apa yang berlaku dalam PKR contohnya. Kita lihat Dr. Wan Azizah diterima dan beliau menjadi seorang presiden parti sebelum ini. Serta juga anaknya seperti Nurul Izzah juga diterima dan rakyat menerima kepimpinan daripada beliau. Dan beliau juga berjaya membawa parti itu ke arah yang semakin besar dan semakin kukuh. Tetapi berbeza dengan Datin Sri Normah Rosmah Mansur ini. Kalau kita lihat apa yang beliau buat apa yang kita dah lihat jika beliau nak mempertahankan isu Dato Sri Najib ini yang mana masuk penjara ini dengan hujah-hujah yang mereka rasa bahawa nak mempercepatkan agar Dato Sri Najib ini dikeluarkan pada saya ini satu agenda yang songsang dilihat oleh rakyat kerana Baru tak sampai seminggu ataupun lebih kurang berapa hari saja ini dah kita lihat agenda Amno yang mereka cuba untuk mengeluarkan untuk Sri Najib ini membuat partition. dan hari ini saya melihat partition yang dibuat oleh uh, di media. Yang melibatkan bahawa mengumpul tanda tangan yang lebih kurang lebih 100 ribu pada hari ini, jelas kita lihat lebih ramai rakyat yang hendak Datuk Seri Najib itu berada dalam penjara. Dan kalau kita lihat apa yang Datuk Seri Rosmah ini nak buat ataupun dengan anak beliau dalam isu seperti ini, mereka cuba membawa politik negara kita ini ke arah politik dendam, politik yang hanya menyelamatkan Najib bukan politik yang ada agenda untuk rakyat. Yang mana kita tahu kalau mereka ke politik tetapi agenda yang mereka nak bawa cuma itu perjuangan. Hanya hal tujuannya menyelamatkan Najib untuk keluar daripada penjara dan akhirnya tidak memberi manfaat kepada rakyat dan akhirnya rakyat mempercayai uh, politik seperti ini maka saya rasa uh, kita sudah berada di landasan politik yang songsang. Dan kalau ini perjuangan parti UMNO yang mereka rasa memperjuangkan konon-kononnya nak meminta simpati rakyat dengan membuat agenda bahawa Najib itu seolah-olah tidak bersalah. Akhirnya kita lihat mereka hari ini seolah-olah uh, tidak uh, menerima keputusan hakim. Uh, kalau kita lihat hakim Datuk Seri Najib itu sendiri. Um, berapa orang ada di uh, perjumpaan UMNO. Yang mana mereka juga diberi ruang untuk berucap. Seolah-olah mereka sebagai seorang hakim pun tidak mempercayai. Uh, kehakiman negara kita ini mahkamah negara kita ini. Jadi begitu juga anak-anak uh, Rosmah itu sendiri mereka berhujah seperti uh, bapa mereka tidak bersalah dan kenyataan yang dikeluarkan oleh hakim berkenaan dengan Persabitan bersalah mereka ini tadi. Seolah-olah mereka uh, merasakan bahawa mereka ditindas. Padahal uh, ruang yang diberikan kepada mereka uh, sangat besar, sangat uh, terlalu uh, panjang tempohnya. Dan kita lihat apa yang berlaku uh, dalam kes Najib ini juga. Kita lihat uh, beliau tidak pernah pun menggunakan daripada segi pakaiannya. Dan sehingga hari beliau masuk penjara pun saya tidak pernah nampak uh, beliau di gari. Uh, tidak seperti salah-salah lain ataupun ahli-ahli politik kita lain. Uh, walaupun kita tahu beliau adalah seorang bekas Perdana Menteri. Dan seorang bekas Perdana Menteri juga yang pertama kalinya disumbat dalam penjara. Jadi sepatutnya uh, Anak ataupun istri kepada Datuk Seri Najib melihat ke arah bahawa mereka sebenarnya dah pun melakukan kesilapan besar kepada rakyat dan sepatutnya meminta maaf jika memang betul mereka bersalah bukannya mereka dengan angkuh dengan egoisnya dengan egonya untuk mereka nak menunjukkan bahawa Datuk Seri Najib itu tidak bersalah dan hakikatnya rakyat rata-rata mengatakan bersalah hari ini mereka kabur sebenarnya kerana mereka tidak nampak kerana dikelilingi oleh pengampu-pengampu yang mengambil kesempatan menunjukkan diri mereka itu sempati kepada keluarga Datuk Seri Najib ini sebenarnya. Termasuk Presiden lah, Presiden UMNO itu sendiri. Yang mana Presiden UMNO sendiri pun berada di dalam kancah yang sama. Lepas ni kita lihat isteri Presiden UMNO, anak Presiden UMNO, sama dia akan meraung-raung seperti itu juga. Tetapi mereka tidak fikir bagaimana mereka buat kepada Presiden PKA dahulu, datuk Sri Annu Ibrahim. Jadi apa yang kami sebagai rakyat lihat ini adalah karmanya yang mana mereka satu persatu akhirnya jatuh di tangan kawan-kawan mereka sendiri. Yang jadi kerajaan hari ini adalah pimpinan AMNO yang mana uh, hukuman dijatuhkan di waktu pimpinan AMNO itu sendiri. Bayangkan kalau Pakatan Harapan itu memerintah, mereka akan memainkan uh, propaganda yang mengatakan bahawa Pakatan Harapan uh, berat sebelah. Tetapi hari ini saya rasa keputusan itu berada di tangan mereka. Yang mana kita lihat Presiden AMNO itu sendiri yang uh, melibatkan kes yang banyak dan akhirnya kita lihat juga uh, Datin Sri Rosmah Manso itu dia sendiri juga terlibat dengan kes mahkamah. Jadi Dr. Wan Aziza dia tidak terlibat dalam politik dan dia juga tidak tahu tentang politik tetapi akhirnya masuk ke kancah politik disebabkan suami beliau masuk ke dalam penjara dan akhirnya diterima oleh rakyat serta rakyat tahu beliau tidak mempunyai kes. Kes rasuah, kes mahkamah, kes apa-apa tak ada. Jadi perbezaan itu ketara. Begitu juga kita tahu anak beliau yang aktif dalam uh, politik iaitu uh, Nurul Izzah. Uh, dia tidak tidak terus ke politik dan akhirnya beliau ke politik dan akhirnya diterima oleh masyarakat. Kerana juga tidak terlibat dengan kes-kes ataupun skandal-skandal uh, contoh pun tidak membayar cukai. Tetapi kalau kita lihat keluarga Datuk Seri Najib ini sangat berbeza. Dia daripada keluarga orang kayangan dan akhirnya beliau sendiri kita tahu tidak membayar cukai skandal-skandal yang seperti ini. Saya rasa rakyat hari ini tidak bodoh. Rakyat hari ini melihat sisi-sisi bahawa pemimpin yang kurang, pemimpin yang rasuah, salah guna kuasa. Nih. Rakyat rasa perlu dihumban untuk menunjukkan kepada rakyat lain agar kita jangan seperti itu. Apalagi mereka ini seorang pemimpin, bekas pemimpin yang uh, bolehlah kita lihat sebagai bekas Perdana Menteri kita yang mempunyai pengaruh. Tetapi attitude tu harus uh, apa yang uh, kita anak muda, apa yang rakyat ini lihat, yang kita mahu. Jadi hari ini media itu begitu luas. Jadi apa yang saya lihat, uh, pimpinan uh, daripada UMNO uh, ataupun uh, daripada isteri bekas Perdana Menteri iaitu Rosmah Mansur. Saya tidak nampak bahawa beliau ada agenda untuk rakyat, agenda perjuangannya untuk membebaskan Tuan Seri Najib itu berlandaskan simpati rakyat yang benar-benar inginkan keadilan. Jadi dia cuma untuk kepentingan peribadi yang mana jika Datuk Seri Najib lepas, maka mereka akan senyap dan mereka tidak akan menunjukkan bahawa mereka itu benar-benar inginkan keadilan. Jadi dia tidak beragendakan kepada keadilan tetapi beragendakan kepada dendam untuk menyelamatkan sang suami. Itu saja yang saya lihat. So itu pencerahan saya berkenaan dengan isu itu. Saya tidak nak panjang-panjang tetapi kita rakyat cuba bezakan mengikut pandangan kawan-kawan dan sila buat komen di bawah. So thank you.